bila mana Barisan Nasional sudah bersetuju, kita bagi laluan kepada warisan untuk meletakkan calon di Batu Sapi. Pakatan Harapan pun bagi laluan tidak akan meletakkan calon di Batu Sapi. Tiba-tiba tuan-tuan bersatu mengumumkan mereka akan letak calon di Batu Sapi. Maknanya, saudara, dia tak serik lagi dengan apa yang berlaku dalam pilihan raya umum, pilihan raya negeri yang baru lepas ni, yang menyebabkan penularan wabak COVID dengan lebih dahsyat lagi di negeri Sabah. Kita minta supaya diberikan kepada warisan supaya tidak ada pilihan raya, supaya warisan menang tanpa bertanding. Tetapi degilnya PPBM ni nak juga bertanding, tuan-tuan. Akhirnya Baginda Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Tuan Agong hari ini telah mengumumkan darurat diisytiharkan di Batu Sapi sahaja. Maknanya tidak ada sebarang pilihan raya di Batu Sapi. Kerana apabila darurat diisytiharkan, ini bermakna undang-undang darurat itu sendiri mengatasi perlembagaan negara. Maknanya tempoh mesti mengadakan pilihan raya dalam tempoh 60 hari. 60 hari selepas kerusi diisytiharkan kosong oleh speaker Dewan Undangan Negeri dan Dewan Dewan Rakyat, maka tidak lagi laku di Batu Sapi. Sebaiknya kita harap, Baginda Tuanku, bila mana Muhyiddin ini gagal untuk mendapat sokongan untuk belanjawan 2020, bolehlah buat proklamasi darurat sama seperti di Batu Sapi. Maknanya hanya proklamasi tanpa sebarang sekatan jalan raya, sebarang pergerakan tentera seperti mana darurat tahun 1968, begitu juga dengan ketika berlakunya konfrontasi Indonesia. Kita tak nak yang macam tu. Biarlah ada proklamasi darurat membolehkan Perdana Menteri Interim boleh menggunakan dana untuk memastikan kakitangan awam dibayar gaji tahun depan, bagi memastikan mereka-mereka yang telah pun mendengar peruntusan tentang bantuan BPR, kita boleh terus memberi walaupun kerajaan hanya sekadar kerajaan interim selepas ini.